Encik Mazlan dulu bekerja sebagai kontraktor membuat tangki air dan Encik Kasim pula bekerja dalam bidang landscape. Sekarang, mereka memandu teksi. Sebelum seseorang boleh memandu teksi, dia kena memperolehi lesen memandu teksi. Kereta teksi pula boleh dibeli secara sewa beli atau sewa secara langsung. Teksi mereka berkhidmat di Hospital Besar Sungai Buloh. Setiap hari, 20 atau 30 penumpang akan menaiki teksi mereka. Mereka mendapat agak-agak RM6 atau RM8 tambang setiap trip. Pendapatan sebulan cukup makan sahaja. Masuk aja dalam teksi Encik Mazlan, meter teksi bermula dengan harga RM3. Tetapi teksi Encik Kasim bermula dengan harga RM4 sebab dia memandu teksi satu Malaysia. Rahsia perkhidmatan teksi ialah kena rajin memandu hari-hari dan kena tahu jalan. Benda yang paling leceh ialah pembayaran yang tinggi. Encik Kasim kena bayar RM63 sehari untuk sewa bayar keretanya. Kalau demam dan tidak memandu pada hari itu pun kena bayar. Menurut mereka, kereta yang paling sesuai dijadikan teksi ialah Proton Wira dan Iswara Lama. Proton Exora tidak beberapa sesuai. Pakai 2 tahun aja, enjin dah koyak. Ekonomi yang merosot pun mengurangkan pendapatan mereka. Biasanya, orang warga tua yang membawa teksi. Hari yang paling baik untuk bisnes ialah hari Isnin dan hari yang paling kurang penumpang ialah hari Khamis dan Jumaat. Kalau kamu ke Hospital Besar Sungai Buloh, carilah Encik Kasim dengan Encik Mazlan.